Ingatan orang ramai mengenai langkah kawalan COVID-19 di sekitar kejohanan bola sepak Piala China dan Forum Perpaduan serta pengenalan skim Sakinah antara yang menarik bakal dibawakan dalam lintas langsung dari Pulau Pinang. Laporannya kita bersama rakan setugas Abdullah Mahyudin. Terima kasih Syuhaida. Biarpun berlaku peningkatan kes COVID-19 di negara ini, kejohanan bola sepak Piala China Dunia Evergreen edisi ke-24 yang menyaksikan Pulau Pinang selaku tuan rumah berjalan seperti biasa. Penganjuran yang dijadualkan bermula pada 22 hingga 27 September nanti tetap diteruskan. ...26 negara bersetuju untuk menyertai kejohanan antaranya Australia, Hong Kong, Spanyol, China dan New Zealand. Malaysia menghantar dua pasukan untuk bertanding. Kejohanan yang rata-ratanya disertai bekas pemain berusia antara 45 hingga 65 tahun ke atas itu sudah pun memulakan persiapan dalam aspek kesihatan. Mengikut perancangan asal, sekiranya berlaku perubahan, Persatuan Bola Sepak China Pulau Pinang, PCFA, akan memaklumkan hal tersebut. This particular tournament is a veteran game. We take into the safety requirement, okay, and also the happiness as what the president has mentioned, and also make sure that we cover all the angles. Kejohanan antarabangsa seumpama ini juga mampu menanam minat orang ramai terhadap sukan nombor satu dunia. Kita berharap kita menerusi ini tournament untuk kita boleh dapat menaikkan taraf dan juga minat di samping kita menganjur lebih banyak tournament kepada kita punya masyarakat China. Yeah. Pasukan Malaysia yang diketuai oleh Datuk Soh Chin Aun mengharapkan tuah tuan rumah untuk memenangi kejohanan ini. Bersempena Forum Perdana Perpaduan 2020 yang dijadualkan pada 14 Mac ini, orang ramai yang hadir diminta mematuhi arahan yang dikeluarkan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM bagi mengelakkan penularan wabak COVID-19. Presiden Persatuan Melayu Pulau Pinang, Pemenang Tan Sri Muhammad Yusof Latif berkata, saranan KKM itu wajar dipatuhi selain kepekaan orang ramai untuk menjaga kebersihan di tempat awam. Tiap-tiap seorang yang hadir tu dia kena jaga lah, jaga dia punya penumpang ni, kesihatan ni. Kalau tak salam tu sab salam lah, tak payah ni perlu cara ni. Tapi so far kita harap kata tak berlaku apa-apa lah. Terdahulu dalam sidang medianya, Latif memaklumkan Forum Anjuran Bersama Jabatan Perpaduan dan Jabatan Pendidikan Negeri itu menekankan isu perpaduan dan penglibatan institusi diraja dalam membentuk keharmonian negara. Melihat potensi zakat yang boleh dioptimumkan, Zakat Pulau Pinang ZPP mengambil inisiatif menjenamakan semula kempen bayaran zakat untuk kakitangan kerajaan. Skim Sakinah dilihat mampu membantu memudahkan urusan pembayaran zakat melalui potongan gaji bulanan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Zakat Pulau Pinang, Amran Hazali, mereka yang menyertai skim Sakinah turut menerima faedah-faedah lain antaranya skim khairat kematian, kafalah mahabbah. Di tahun 2020 ni sudah 26 tahun lebih kurang kita jenamakan semula, kita rebrand untuk menyemarakkan lagi lah kempen pembayaran zakat melalui skim potongan gaji. Dan selain daripada itu, kita juga menambah sedikit features ataupun kelebihan-kelebihan yang diperolehi oleh mereka yang menyertai skim ini. Termasuklah seperti mana yang saya nyatakan tadi, iaitu mereka yang menyertai skim ini layak untuk menikmati skim kafalah mahabbah, iaitu satu skim khairat kematian. Maknanya kalau berlaku kematian kepada peserta, maka warisnya layak untuk menuntut RM1,000 sebagai wang khairat kepada mereka. Semasa bercakap di Georgetown, beliau menambah penjenamaan semula itu juga turut menyasarkan pejabat kerajaan negeri dengan sasaran 2,000 orang peserta baharu. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Mutiara. Kembali bersama Syuhaida di Angkasa Puri. Silakan Syuhaida.